2-3 orang buat benda yang sama dan tak payahlah, saya tak marking lah. Saya decide untuk tak marking. Siapa yang saya dah marking, saya dah return pun kembali. Okay. So orang-orang ni kalau you all ada tak faham, tanyalah. Ni hantar benda yang salah. Tujuan saya suruh hantar tu nak suruh you all belajar. Bila tak faham, tanya. Supaya you all hantar benda yang betul. Okay, masih tak mencapai matlamat tu lah. But it's okay. Kita tengok nanti quiz 2, siapa yang masih kekal dalam grup tu atau dah keluar. Okay, so masih samalah, siapa yang dapat 10 ke bawah, dia masih kekal kena buat setiap asynchronous class punya kerja kena submit. Okay, sampai bila? Sampai you all boleh dapat result yang bagus. Okay, so now let us proceed with the new chapter, vector. Chapter vector ni sikit sahaja. So kita mungkin akan habis vektor ni minggu selepas you all balik daripada cuti satu minggu tu, kita dah boleh habis dah. So saya minta maaf, saya baru je upload nota tadi. I am too busy this week, so sorry for that. Tapi you all boleh buka lah kot dekat GC masing-masing. Okay. So untuk hari ni, there's a few subtopics that will be covered. Okay. Jangan risau nampak sampai 13 je. Oh banyak ni madam ni nak ajar. Tak. Atas-atas ni semua definition je. Okay. We go fast for this one. Okay. Cuma dekat sini saya maklumkan awal-awal dekat sini. Okay. Magnitude of the vector, unit vector and operation of the vector will be covered in a synchronized class. Okay. So saya akan masukkan video and you all buat tengok video dan buat example yang berkaitan lah. Okay. Video tu selewat-lewatnya next week lah saya upload, bagi you all rehat dulu lepas test kan. Okay, so the first part here, definition. So what is a skala? Apa beza skala dengan vektor? So kalau skala ni kita hanya ada magnitude saja, fully described by a magnitude ataupun numerical value. Okay, so kalau vektor dia mesti ada magnitude, dia mesti ada direction. Okay, so let's say contoh you diberi like 5 meter. Contoh. Ni vektor ke skala? Ataupun 20 degree Celsius. Is this a vector or a skala? Skala. Skala. Okay. Sebab apa skala? Sebab dia tak ada direction apa-apa pun. Okay. Tapi kalau saya bagi 30 meter per second east to the east. So dia ada direction. Dia ada magnitude, dia ada direction. So dia adalah vector. Okay. So tu beza skala dengan vector. Okay, vector representation. So kita boleh representkan vector sama ada menggunakan notation a curly macam ni ke, ataupun a straight line ke, ataupun ada arrow ni. Okay, so kalau you tengok bila you ada 2 point, okay, you ada point A, you ada point B. So initial point mula, terminal point ni point akhir. So vector AB, so direction dia ke sana lah, okay, ke atas. So kita boleh represent dia dalam bentuk macam ni pun boleh. So you kena tahulah vector representation ni. Okay, kita boleh dalam bentuk ni, semua ni is a vector representation. So what is vector negative? Saya pergi laju, kalau you tak faham tanya sebab ni definition saja. So what is vector negative? Opposite direction but have the same magnitude. Okay, direction je opposite direction tapi magnitude dia sama. So if let's say vector AB is defined by this direction. Okay, so kalau you tengok dekat sini dia define direction ni ke bawah, which is BA. So BA
So kita boleh tulis juga dalam negative vector, so dia adalah negative of AB. Faham tak? Kalau you tengok kan, negative of AB dah sebab direction dia berubah, tapi magnitude dia sama. Okay, so what is two equal vector? Kita mesti ada the same magnitude and the same direction. Tak kisah kat mana mula, okay? We only focus on the magnitude and direction, not where we start. So if you take a look at this two vector here, oh ada salah dekat sini. Vector ni dia punya ni macam ni. Okay, betulkan dalam nota masing-masing, okay? Okay, so if you have two vector here, the first vector 5, 0. Okay, so this is the first vector and this is the second vector. So kalau you tengok magnitude dia sama. 1, 2, 3, 4, 5. Yang ni pun 1, 2, 3, 4, 5. Magnitude dia sama, direction dia sama. Tak kira dia mula tak sama. But this is equal vector. Okay, so maksud equal vector tu dia mesti same magnitude and same direction. So skala multiplication of a vector, so kalau lah ni vector A awak, so kalau 2A, so 2 kali ni lah. Kalau negatif maksudnya opposite direction. Okay, sebab negative vector. So tu dia kata kalau K greater than 0 or opposite direction, K less than 0. Okay. Okay, this one. Start kat sini. Kita ada example lah. Okay. So what is parallel vector? Two vector are parallel if they are a scalar multiple of each other. So given two vector AB, kita boleh kata vector A ni parallel to vector B kalaulah skala alpha ni such that nilai alpha tu adalah sama. Okay, vector tu parallel sama ada dia same direction ke opposite direction ke, dia boleh jadi parallel. Siapa yang beli buku teks tu, dekat sini ada correction sikit tau. Definition dalam buku teks tu ada salah sikit. Okay, so dia tak semestinya kena same direction. Okay, opposite direction pun boleh jadi parallel juga. Okay, and this one saya discuss nanti dekat belakang. Okay, so take a look at the first example here. Determine which vector, okay, is parallel to this vector V. So macam mana kita nak tentukan sama ada vector ni parallel tak dengan ni, vector ni parallel tak dengan vector ni. Okay, so kita buat satu-satu lah. Saya lupa buka. Kalau tak faham tanya. Okay, so the first one, let's say saya ada vektor, kita nak test sama ada adakah 6, 4 dengan negatif 10 ni parallel tak dengan negatif 3, negatif 2, 5. Okay, so by using this one, alpha A is equals to alpha B. Okay, so I will have, so let's say this is my matrix, this is my vector A and this is vector B. So kalau kita kata A sama dengan alpha B, so what is your A? So 6, 4, negatif 10 is equals to alpha. What is your B? Negative 3, negative 2, 5. Okay. So bila kita nak cari nilai alpha ni, kita mesti based on component lah. Okay, ni kita panggil component because this one will represent I, J, K. Yang ni pun I, J, K. So mesti benda yang sama. Okay, so you will have negative 3 alpha is equals to 6. So alpha is equals to negative 2. The next one, for the second component, negative 2 alpha is equals to 4. So alpha is equals to negative 2. And the last one,
5 alpha is equals to negative 10. So alpha is equals to negative 2. So if the value, okay, if the value of the alpha ni semua sama, okay, therefore we can conclude that A is parallel to V. Okay. Sebab soalan dia V kan. So kita pakai V lah. Okay. So bila you buat, kalau you dapat nilai alpha yang berbeza, maksudnya that vector is not parallel. Okay, cuba buat the second one. Where you have your vector A is equals to negative 3 over 2, negative 1, negative 5 over 2. Adakah dia parallel dengan vector V? Where your V is equals to negative 3, negative 2 and 5. Parallel ke tak? Awak ni dah 7 minggu dengan saya, masa tutup kamera kan? Rasanya sampai 14 minggu pun kita takkan kenal. Adakah vektor A ni parallel to vektor B? Cuba kira. Tolong tulis you all punya nama dengan nombor matrik dekat chat box ni as for attendance. Parallel ke tak? Tak parallel. Yes, tak parallel. Sebab apa? Ada satu value of alpha tu yang dapat negative 1 over 2 kan? So, kalau kita buat satu-satu ni, kita akan dapat negative 3 alpha is equals to negative 3 over 2. So, alpha is equals to 1 over 2. Next one, negative 2 alpha is equals to negative 1. So, alpha equals to 1 over 2. But for the third one here, 5 alpha is equals to negative 5 over 2. So alpha is equals to negative 1 over 2. So as you can see here clearly, nilai alpha dia tak sama. Kan? So therefore, A is not parallel to V. Okay, so for C, you should get parallel vector lah. Okay, because your alpha nanti you cuba buat C menggunakan konsep yang sama, cara yang sama. So vektor 2, 4/3, negatif 10/3 ni parallel to V. Negatif 3, negatif 2, 5. Okay. Sebab semua tu nilai alpha dia sama dengan 2/3. Alright. So component of vector saya explain dekat atas tu tadi. Kita ada ij by unit vector, maksudnya ada I, ada j, ada k. So kalau lah dia punya vector tu 1, 0, 0, maksudnya dia refer dekat x axis lah. Okay, sebab j dengan k kosong kan, x, y, z kan. So kalau yang ni j sahaja ada value,
So y-axis yang ni k sahaja ada value. So this one refer to z-axis. Okay. So component of vector ni kalau dalam 2D kita ada I dengan J. Kalau dalam 3D kita ada I, J, K. So bila you nak sketch ni untuk I, J ni tak ada masalah lah kot, you all sketch kan. Tapi kita tak sketching ni tak ada pun dalam kita punya course outline untuk vector ni. It's okay, saya tunjuk je. Okay. So kalau kita ada, so this one saya represent X, so ni Y, so ni Z axis. So nanti you tengoklah, so X sama dengan 5, let's say saya letak dekat sini. Okay, Y represent by J dekat Y axis kan. So 2. So mana titik pertembungan dia? Contoh. So akan jadi dekat sini kan. Lepas tu K sama untuk Z axis nilai K tu adalah 4. So contoh 4 dekat atas ni. So naiklah 4. Macam tu lah. So nanti you akan dapat you punya saya ingat dah. You anggapkanlah benda ni betul lah. So dapatlah nilai dekat situ. Kalau you nak tengok plot ni betul-betul, you boleh sketch dekat GeoGebra. Wah, ramainya yang buka kamera. Thank you. Barulah kenal muka. Okay, sketching ni tak kita tak guna pun dekat belakang-belakang ni. Okay, for this one, component of unit untuk by unit vector ni just nak bagi tahu x-axis ni akan mewakili by I, y-axis ni J, z-axis ni K. So bila you plot you tahulah. So kalau X, so kita akan ambil yang I. So kalau Y, so refer dekat J. Kalau Z, so refer pada K. Okay. So what is position vector? So a vector that start from origin, okay, vector that start from origin is called position vector. So kalau you ada point P, okay, diberi point P, X, Y, Z. So OP, so kita baca from origin to point P. Okay, kita baca from origin to point P. Allah silap. Okay, from origin to point P. Tapi bila you nak cari dia punya vektor OP ni, yang belakang ni kena tolak yang depan. So yang belakang ni adalah X, Y, Z. So O refer pada origin 0, 0, 0. So X minus 0 you will have X. Y minus 0 you have Y. Z minus 0 you will have Z. So basically you akan ada the same value. Okay, cuma apa yang membezakan dekat sini, the notation. Ni, dia memang dengan notation ni. Okay. So notation macam ni untuk point. Notation macam ni, tajam ni untuk vector. Okay. So sebab dia start from origin, so that's why you akan dapat value yang sama lah. So saya ada bagi contoh dekat sini. Kalau lah kita punya koordinat kita 3, 1, negatif 2. So what is the vector A? So maksudnya dia punya position vector dia akan jadi 3, 1, negatif 2. Vector pun boleh tulis dalam bentuk matrix. Okay. Ni saya ada buat kat sini. Okay. Position vector from origin to that point. Okay. From origin maksudnya 0, 0, 0. Component of vector ni, kalau kita diberi dua vektor yang nilai dia tak sama and this vector dia bukan start daripada origin. So macam mana kita nak cari vector tu? Contoh you ada, okay, this example. You are given a point. Ni semua point tau. Point A, point B, point C. Okay. And you were asked to compute or find AC or BC. So AC ni, a vector AC wujud daripada OC minus
OA. Okay. So what is OC? OC ni position vector tadi kan. So kalau kita punya point 915, so OC kita akan jadi 915 lah juga. Okay. Betul tak? Sebab dia from origin to point C. Okay. So kita akan ada 915. Tolak. So what is your OA? 163. Okay. Nanti saya risau takut nanti student confused kenapa daripada A ni boleh jadi OA ni. Sebab kita belajar dekat position vector tadi, kalau OA or OP tu from origin to that point. So cara macam mana saya dapatkan OA, saya tak tunjuk dekat sini kan. So OA ni saya dapat daripada from origin to point A, so what is my A? 163. Tolak 000. Tak nampak ni. Okay. So OA from origin to point A, so 163 tolak 000. So sebab tu saya dapat 163. Okay, so same goes for OC. Okay, so macam mana cara nak tolak ni? Ni biasa je lah, by component lah, I, J dengan J, K dengan K. So you akan dapat jawapan dia 8 negatif 5 2. Okay, so cuba you cari BC. Mudah je ni, you all semua dah belajar ni. Ni nervous pula nak mengajar sebab tengok muka korang kat sini. Saya ni rasa je laptop je, hari ni ada nampak muka jadi macam takut sikit. Okay, so macam mana nak dapatkan BC? So dia adalah daripada OC minus OB. Cuba buat. So you should get this answer lah, 5, 3, negatif 2 tu. Okay, sebab OC kita saya terus dapatkan dalam bentuk matrix, dalam bentuk matrix pula, dalam bentuk vektor 915 tolak, so what is your OB? 4 negatif 2 7. So this one is equals to 5 3 negatif 2. So can we proceed? Boleh? Puan, nak tanya Puan. Ya. Kan AC kan, nak cari AC kena OC tolak OA Dia kena terbalik C dulu baru A. Ya. Dia kena hujung tolak depan. Belakang tolak depan. Dia daripada point A ke point C. Tapi bila nak tolak tu belakang kena tolak depan. Jangan buat depan tolak belakang, salah. Ni macam ni. Bila kita nak cari PQ, dia mesti OQ tolak OP. Okay, terima kasih Puan. Sama. Okay. So, yang ni pun sama je lah, example 5. Cuba buat sekejap. Mudah. Okay, kalau kat sini saya saja je bagi macam ni. This one saya bagi dalam bentuk vektor. Yang ni point. Beza kan? So bila nak cari AC, dia mesti OC minus OA. Tapi OA saya dah tulis dah. So awak kena tulis OC lah. Ni cara penulisan ni je berbeza ni. Tapi cara dia sama macam you buat dekat atas tadi. So cuba buat, dapat tak AC dengan BC tu? Tak tunjuklah, mudah sangat.
Cantik-cantik je background korang pilih kan. Background saya tengok nampak matahari kat belakang. Saya work from home ni. So nampak kat belakang. Okay dah. Boleh dapat tak jawapan ni? Laju lah pula aku. Buatlah dulu. Boleh. Boleh kan? So tak ada masalah kot ni sebab sama je konsep macam atas. So kita dah habis sampai. Tengok sekejap. So ni dah settle. Ni dah settle. Oh, 9 dah settle. Okay, so 10, 11, 12 will be for asynchronous class. So I proceed with the last one. Product of two vector. Okay, product of two vector, kita ada scalar or dot product and another one is cross product. Okay, so ada beza lah dua-dua ni, dot product dengan cross product ni tak sama. Okay, so the first one, scalar or dot product, this is dot product. Kalau cross product dia darab macam tu kan, this is dot product. So you all kena tahu dot product of two vector, result dia akan dapat scalar, akan dapat value. Dot product of two vector, you akan dapat value. Okay, so this is just a properties dalam dot scalar product. Properties yang penting, saya kata penting ni, faham lah. Kalau kata penting ni tak faham, tak tahulah. Yang penting ni, dalam banyak-banyak properties ni, yang penting ni yang ni. Ni penting. Okay. Ni penting. And since this is a dot product, so A dot B dia sama je dengan B dot A. Konsep dia 2 darab 4 sama je 4 darab 2. Kan? Okay. So that is dot product. So macam mana kita nak cari the dot product between two vector. Okay. Let's say kita buat example 14 here. So you are given a matrix A, matrix lagi. Wah, tak habis-habis lagi tajuk matrix. A vector A, B and C. So you were asked to find dot product of A, B. Okay. A dot B, which is equals to, so 3, 3, 1 dot 5, 7, 0. So caranya adalah kita mesti darabkan dengan komponen yang sama. I dengan I, J dengan J, K dengan K. So you akan ada 3 darab 5 tambah 3 darab 7 tambah 1 darab 0. Okay. So akan jadi 15 tambah 21. So dapatlah 36. Okay. Kadang-kadang student selalu confuse dot product dengan cross product. Bila dot, dia buat IJK. Salah lah. Okay. The dot product between two vector, hasil dia mesti scalar. Ingat tau. Hasil dia mesti scalar. Ingat tau. Banyak kali dah cakap ni. Ingat tau. Faham tau. Okay. Tak faham lagi maksud saya tak tahulah. Okay, now. Cuba buat yang bawah ni. You are asked to find the dot product between A dengan ni. So apa yang you kena buat dulu? Operation dekat dalam ni. So you mesti cari dulu vektor 2B tambah 3C. Dapat vektor tu baru you boleh dotkan dengan vektor E. So cuba bagi saya what is the vector for 2A 2B tambah 3C dapat apa? Saya tak nak kira, saya nak jawapan.
Ada yang tak tahu buat? Kalau tak tahu tanya tau. Ada soalan ke dekat chat? Puan tak nampak soalan. Tak nampak soalan? Sama. Ni mesti tak download nota kat GC. Atas sikit Puan, atas sikit. Mengarah aku pula. Tengoklah kat GC. Dah, nampak? So, apa maksud 2B? So, 2 kena darabkan dengan vektor 570. So, setiap komponen dalam tu mesti didarabkan dengan 2. Kalau 3C, so setiap komponen dalam C tu kena darabkan dengan 3. 42? No. Jawapan dia bukan 42. Okey, bila tambah, kita akan tambah ikut komponen. I dengan I, J dengan J, K dengan K. Yes, the answer is 132. Bila you kira 2B tambah 3C, you akan dapat 28, 17, negatif 3. Kita dapat dalam bentuk vektor je ni. Macam mana saya boleh dapat dalam bentuk vektor ni? Okay. Sebabnya, saya kena tunjuk sebab ada tak faham. So 2, what is the vector B? 5, 7, 0. Tambah 3, what is C? 6, 1, negatif 1. So bila yang ni kita darab lah dulu kan. So akan darab kita dapat 10, 14, 0. Dekat sini akan dapat 18, 3, negatif 3. Okay. So ni operasi dia tambah je ni. Bila kita tambah, kita kena tambah ikut komponen. I dengan I, J dengan J, K dengan K. Dia bukan dot product tau, dia tambah. So tambah mesti by komponen lah. So kita tak boleh sekalikan dia macam ni. Kita tak boleh sekalikan dia macam ni. Okay, this one is only for dot product. So for this one, you will get the answer. So 10 tambah 18, so dapat 28. 14 tambah 3, so dapat 17. 0 tambah negatif 3, so akan dapat negatif 3. Boleh faham je ni? So bila dah dapat ni, baru you darabkan dengan vector A, which is 3, 3, 1. So darabkan dengan 28, 17, negatif 3. Ni baru you pakai konsep dot product. So 3 darab 28, tambah 3 darab 17, tambah 1 darab negatif 3. So dapatlah jawapan. Okay, as long as you faham. 85, apa tu? 84, 51 tu. Faiku Syahmi 84, 51 tu apa? Awak kena jawapan dia dalam skala Faiku Syahmi. Dia tak jadi vektor. Bila you buat 85,54, negatif 3, that is vektor. Okay, kalau skala tu maksudnya satu nombor, satu value. So you kena tambah lah semua tu. 24 tambah 51 tolak 3 kan. So akan dapat 132. Okay. Okay. Cuba buat ni sekejap. Sekejap
Boleh tak buat ni? Saya tunjuk yang tak nak tunjuk, buat sendiri. So untuk ni you kena buat satu-satu dulu tau. You kena solve yang ni dulu, lepas tu solve yang ni, lepas tu baru you boleh tolak dulu vektor tu. Okay. So same goes for B. You have to solve yang dalam bracket ni dulu. Baru you boleh darab dot buat dot product. So for A, 3 darabkan dengan vektor A dot B, you akan dapat jawapan dia negatif 3. A dot to B, you will have negative 2. So therefore you ada negative 3 minus negative 2 which is equals to negative 1. Awak nak saya tunjuk ke macam mana dapat negatif 3, negatif 2? Ada tak yang tak tahu buat? Saya tunjuk untuk B lah. Nak puan. Nak. Oh. Nak, okay. So 3A. So 3, what is your vector A? 2, negatif 3, 1. Dotkan dengan vektor B. Negatif 2, 0, 3. So kena darabkan dulu. So akan dapat 6 tolak 9, 3. Negatif 2, 0, 3. Siapa yang boleh buat ni, you proceed with the next example. Okay, tak payah tunggu. So cara dia 6 darab negatif 2. Sebab tu 0 tak perlulah kan. Biarlah buat je lah, tambah negatif 9 darab 0 tambah 3 darab 3. So dapat negatif 12 tambah 9. So akan dapat negatif 3. Okay. So same goes for the second one. So your A is equals to 2, negative 3, 1. So 2B. So what is your B? So kalau 2B akan dapat negatif 4, 0, 6. So kalau darab ni, 2 darab negatif 4 tambah negatif 3 darab 0 tambah 1 darab 6. So sama dengan 4 darab 2 negatif 8 tambah 6 akan dapat negatif 2. Okay, so negatif 3 tolak-tolak tu, so akan dapat negatif 1 lah. Okay, for B. A dot A plus B plus B dot B plus A. Nak mudah, you buat satu-satu dulu, okay? You buat ni, lepas tu you buat ni, lepas tu baru you combine kan. So first saya kena tahu what is my vector A plus B lah kan. So A plus B saya akan dapat 2 negatif 3, 1 tambah negatif 2, 0, 3. So I will have negative 4, negative 3 and 3. Betul ke? Salah. Dua tolak 2, 0. 1 tambah 3, 4. Okay. So A
dot A plus B is equals to, so what is the vector A? 2, negatif 3, 1. So dotkan dengan 0, negatif 3, 4. So saya akan dapat negatif, so 9 tambah 4. So sama dengan 13. Okay, now cuba buat yang kedua tu. 13 tambah 12, 25. Ya, jawapan dia 25, betul. So for the second part here, you akan dapat 12. Okay, so B dot B plus A, you should get the answer is equals to 12. So 13 tambah 12, so akan dapat 25. So can we proceed? Abdul Fattah ada ke dalam ni? Cukup 81. Abdul Fattah, are you here? Program sistem pertanian. Okay, the next one, angle between two vector. Okay, so macam mana kita nak dapatkan angle between two vector menggunakan dot product. Okay, so this one maksud dia magnitude. Okay, yang ni maksudnya magnitude. So cara nak cari magnitude ni ataupun length ni sepatutnya dalam asynchronous class kan. Tapi tak apalah, saya bagi tahu kat sini, nanti asynchronous saya upload video juga. Okay, macam mana nak dapatkan ni? Cara dia sama macam kita nak cari magnitude dalam chapter 1. Kita nak cari length dalam chapter 1. Square root of A squared plus B squared kan. So dalam case ni square root of X squared plus Y squared plus Z squared. IJK tu. Okay. So first step untuk you cari angle between these two vector, you kena dapatkan dulu the dot product between A, B. Okay. So A dot B is equals to, so 1, negative 1, 3, dotkan dengan 2, 1, 1. Okay. So saya akan dapat 2 tolak 1 tambah 3. So sama dengan 4. Okay. So the next one, apa yang saya perlukan adalah the magnitude of A and magnitude of B. So the magnitude of A or the length of A ataupun distance, benda yang sama, is equals to square root of 1 squared plus negative 1 squared plus 3 squared. So this one will give you square root of 11. 9, 10, 11. Then you nak cari B, magnitude of B, which is equals to, so 2 squared tambah 1 squared tambah 1 squared. So sama dengan 4, 5, 6. Square root 6. So therefore, theta is equals to cos inverse cos of 4 per, so square root 11 square root 6. Okay. So you akan dapat jawapan dia. Dapat apa nilai dia? Cuba cari what is the answer.
60-50. Betul. 60.5. Okay. Oh, tapi soalan takkan direct macam ni kan? Semua dapat ni, 60.5 dapat kan? Cuba buat yang ni. Yang atas ni semua dah settle ke? Dah, okay. Okay, yang bawah ni, you are asked to determine the value of z if the cosine of the angle between vector is equals to -1/3. Apa maksud cosine of this angle ni? Maksud dia adalah cos theta tu sama dengan -1/3. Kan you ada formula dia A dot B is equals to AB cos theta. Kalau you nak cari theta tadi, kita buat cos inverse A dot B over magnitude A magnitude B. Cos inverse. Kenapa saya sebut cos inverse? Sorry. Okay, so sekarang ni cos theta sama dengan -1/3. So kita tahu value dekat sini -1/3. So now cuba you cari what is the value of z. So the first vector you ada 2, -2, 1. And vector v is equals to tak ada I dalam ni kan. So apa vector v kita? 0, 4, z. Vector v0 betul lah Selina. 0, 4, z. So you were asked to find the value of z. So macam mana nak cari value of z? First you kena cari banyak benda, ada 3 benda you kena cari kat sini, betul? You kena cari what is A dot B, what is the magnitude of A, what is the magnitude of B. Cuba buat tu dulu. So U dot V akan dapat apa? Yes, U dot V sama dengan -8 tambah Z. Dia tak boleh -8Z. Sebab kita tak tahu Z tu apa. -8 tambah Z, Hazrin. Dia bukan -8Z sebab kita darab 1 darab Z. Ya, silap. Okay. So you dapat -8 tambah Z. So what is the magnitude of U? And what is the magnitude of V?
Magnitude of U you boleh carilah sebab ada nilai kan. 2, -2, 1. Magnitude of V 4 tambah Z. Tak boleh, salah. Magnitude of U betul 3. Magnitude of V dia tak jadi 4 tambah Z. Awak tak boleh pecahkan benda kat dalam tu sebab dia ada operasi tambah. Sebelum ni dalam complex number, ya jawapan dia 16 tambah Z, ada square root. 16 tambah Z pun salah juga. Okay, dalam complex number, kenapa kita boleh pecahkan satu-satu benda yang dalam square root tu? Sebab dia darab. Okay, sekarang ni bila you cari the magnitude of V, so you akan dapat square root of, so 0 squared is equals to 0 lah kan. So 4 squared plus Z squared. So this one is equals to square root of 18 plus Z squared. So you tak boleh simply buat square root 16 tambah square root Z squared. This is wrong. Okay. Betul. Sam cakap betul. 16 kuasa tambah Z kuasa 1/2. Tapi Z squared bukan Z. Dia Z squared. Pun salah. Zafira betul. Lepas tu square root kan Zafira kan? Kita tak boleh pecahkan dia. Okay, sebab dia ada operasi tambah. Sebelum ni dalam complex number, kenapa you boleh pecahkan ni? Contoh kat sini 25. Kenapa you pecah? Sebab ni darab. So you boleh buatlah square root 16 darab square root 25. Okay. Tapi sekarang ni yang you ada tengah-tengah tu adalah operasi tambah. Ni. So you tak boleh pecahkan that square root. Okay. So the answer will be in this form lah. Okay. So now macam mana kita nak cari nilai Z tu? So kita masukkan dalam formula yang kita ada. Okay. So kita ada cos theta, saya tulis macam ni. Cos theta sama dengan, saya jadikan cos theta as a subject because we have the value of this one. Okay. So cos theta is equals to A dot B over magnitude A multiplied by magnitude B. We know that cos theta is equals to -1 over 3. This one is equals to, so A dot B. So what is U dot V? -8 tambah Z. Bahagikan dengan what is the magnitude of A? So magnitude of 3 is U is equals to 3. What is the magnitude of V? Which is equals to square root of 16 plus Z squared. Sampai sini faham? Tak faham, saya tak boleh proceed. Faham tak sampai sini? Jadi saya just masukkan saja. Okay, sekarang ni saya nak cari nilai Z. Okay, so apa yang saya boleh buat? Saya boleh pindahkan ni ke sebelah sini. Betul? Okay, saya tak nak buat darab silang. Saya nak pindahkan ni ke sebelah sini. Okay, so kalau ni bahagi, kalau kita pindah ke sebelah kiri, kita akan darab. Okay, so therefore you will have -1 over 3. So we need to multiply by 3 times square root of 16 plus Z squared, which is equals to -8 plus Z. So this one kita boleh cancel. Okay, 3 bagi 3, 1. So you sekarang ni tinggal dengan square root of, ada negatif kan sebab depan atas tu. 16 tambah Z squared sama dengan -8 tambah Z. Macam mana saya nak cari nilai Z? Siapa tahu? Macam mana saya nak cari nilai Z?
Sebab sebelah ada square root, sebelah lagi tak ada. So apa yang saya boleh buat? Kuasakan dua-dua belah, ya betul. So kita kuasakan dia dua-dua belah. Apa tujuan kita nak kuasakan dia ni? To get rid of the square root. Okay. Kita kena hapuskan square root ni, barulah boleh cari Z. Okay. So kita kena square both side. So bila kita square both side, negatif square, so akan dapat positif lah. Betul? Negatif, negatif, positif. So square root, kita kuasakan 2, hilang kan square root tu? Betul? Awak tahu kan kenapa hilang kan? Sebabnya square root ni kan dia 1/2. So bila kita darabkan dengan 2, kuasa ni, so dia akan dapat 1 kan? So U akan tinggal 16 tambah Z squared. Sama dengan, so what will be on your right hand side, you kena expand. Okay. So cara saya expand, saya akan dapat, saya buat macam ni. Negatif 8 kuasa 2. Lepas tu 2 darab negatif 8 darab Z. Lepas tu Z kuasa 2. Kalau yang tak tahu, kalau yang tak mahir, awak expand lah. Awak buat 2 kali. Buat satu-satu. Okay. So nanti you akan dapat jawapan dia sama dengan 64 tolak 16Z tambah Z squared. Okay, so now kita nak cari nilai Z. So this one and this one kita boleh cancel. Sebab apa? Kalau kita bawa Z ni ke sebelah kiri ni, akan dapat kosong kan? Okay. So saya nak jadikan this one as a subject. So saya pindahkan ke sebelah kiri. So therefore this constant saya pindahkan ke sebelah kanan. So therefore I will have 16Z is equals to 64 minus 16. So 16Z sama dengan 48. So dapatlah Z sama dengan 3. Okay. Boleh faham? So, saya explain balik takut ada yang tak faham. Okay, kita nak cari nilai Z, betul? So, ni you buatlah A dot U dot V, so you dapat ni magnitude U and this one magnitude V. So, bila you masukkan, macam mana saya boleh dapat this one? Saya olah daripada yang asal ni. Okay, cos theta ni saya asingkan as a subject sebab saya tahu cos of the angle equals to negative 1/3. So saya jadikan dia as a subject so that this one dia akan berada di bawah. Okay. So bila saya masukkan ni, now saya nak cari nilai Z. So first thing first, saya mesti nak hapuskan benda yang kat bawah ni. So that's why saya bawa ke sebelah kiri. Since this one bahagi, so bila kita bawa ke sebelah kiri, dia akan jadi darab. Okay. So bila darab, so 3 dengan 3 boleh cancel lah. So tinggal ni. So saya nak cari nilai Z, saya kena hapuskan square root ni. Cara dia adalah square both side. Macam mana negatif ni boleh hilang? Sebab negatif kuasa 2 akan dapat positif. Okay. And this one square, so kita akan ada yang dalam saja. Sebab square root, so 1/2 darabkan dengan 2 ni, so dia akan dapat ni. Maksud square root squared tu, dia ada square root tu ada 2 kali. Square root 16 tolak Z squared, kan? Square root 16 tolak Z squared. Square root kan 1/2, so darab 1/2 kan, so tambah kan, so akan dapat power ni bila ni darab, power tu kita tambah kan.
So akan dapat 1. Sebab itulah tak ada dah square root dekat sini. Okay. So what happened to the right hand side, you need to expand. Okay. Then when you simplify, you akan dapatlah Z sama dengan 3. Boleh? Okay, last one for today. Tak ada banyak-banyak, muntah ni. Okay. So last one, properties of scalar and dot product. So banyak-banyak properties tadi. Yang paling penting adalah yang saya highlight tu lah. Mana tu? Ni kan. Okay. If U and V are orthogonal ataupun perpendicular, so U dot V is equals to 0. The dot product will be equals to 0. Kalau dua vektor tu perpendicular, dot product dia sama dengan kosong. Okay. So now, cuba kita tengok this one. So given the vector, you ada dua vector dekat sini. So this is the first vector and this is the second vector. And dia kata these two vector are perpendicular. Ni clue dia ni. Perpendicular to each other. So find the possible value of t. So bila kita tahu dia perpendicular, awak mesti kena terus dalam kepala otak awak tu A dot B is equals to 0. Okay, sebab this one akan jadi hint kepada awak untuk awak cari the value of constant t. Okay, so if let's say saya letkan vector A ni sama dengan negatif 5 t negatif 1 and vector B ni sama dengan 1 t tambah 2 negatif 2. Dan kita tahu the dot product between these two vector is equals to 0 sebab dia perpendicular. So A dot B is equals to, so negatif 5 t negatif 1 dotkan dengan 1 t plus 2 negatif 2. Okay. So bila kita buat, so negatif 5 darab 1 tambah t darabkan dengan t tambah 2 tolak 1 darabkan dengan negatif 2. Okay. Sama dengan kosong. Kita tahulah dia sama dengan kosong. So when you expand, you will have t squared plus 2t plus 2 is equals to 0. So t squared plus 2t minus 3 is equals to 0. Macam mana nak cari nilai t? Cuba pakai calculator. Saya saja pakai calculator je. Bila you pakai calculator, equation you nak ambil unknown ke you nak ambil degree? Unknown. Degree. Kita tak ambil unknown. Sebab unknown dia satu je kat sini, t. Degree dia ni, the highest degree dia 2. Okay. So ambil unknown, ambil equation degree 2. So what is the value of t? So you should get your t is equals to 1 and negative 3. Tapi contohlah kan, soalan tu kata what is the positive value of t? So jawapan awak t sama dengan 1 je lah. Faham? Kalau dia tanya what is the negative value of t? So t sama dengan negative 3. Tapi bila dia minta secara general what is the value, the possible value for t, so therefore you have to include both. Okay? So konsep yang sama juga untuk yang kedua. For B, if A and B
So given the two vector A and B, find the value of M if A, B are perpendicular. So you buat step yang sama and you akan dapatlah jawapan dia M sama dengan 4/3 ni. Okay, dot product between these two vector is equals to 0 because vector A and B are perpendicular. Okay. Okay, sekarang ni saya nak tanya ni. Saya nak tanya idea awak je. You are given 3 vector U, V, W. Which pair of vector, if any, are orthogonal or perpendicular? Macam mana kita nak tahu yang mana antara 3 ni pair mana yang perpendicular to each other? You jangan tengok jawapan tu. Saya memang bagi jawapan untuk guide awak. Apa cara you nak buat? Untuk you nak tentukan sama ada pair of that vector perpendicular or orthogonal ataupun tak. Kena darab. Kena buat dot product, kan? Okay. So pairs of vector. So you kena thinks of pairs of vector yang ada dululah, yang you boleh buat menggunakan ketiga-tiga vektor tu. Okay. So you ada you mesti try u dot v, u dot w, v dot w. Okay, the possible pair of vector. Okay, perlu tak v dot u? Perlu tak you cari juga? Perlu tak you test Tak juga? perlu. Tak perlu sebab v dot u is equals to u dot v. Okay, dalam property saya boleh bagi tahu kan. So v dot u is equals to u dot v. So tak perlulah test ni. So you perlu test untuk 3 ni je lah. Okay. So bila you test ni, you akan tengoklah yang mana yang tak bagi jawapan kosong tu, maksudnya dia bukan perpendicular lah. Okay. So bila kita kata perpendicular, bila kita cari the dot product of this vector, you akan dapat kosong. The dot product of this vector, you akan dapat kosong. Okay, kalau you tengok pada jawapan ni, this one is not perpendicular. So yang ni you tak akan dapat jawapan dia kosong. So cubalah buat. Okay, tu maksud dia. So for this one, saya tulis jawapan je. Bila you kira v dot w, you should get the answer dia sama dengan 14, which is not equals to 0. So that's why jawapan dia u dot v dengan u dengan w sahaja. Okay. So next class, after kita punya mid-sem break, kita akan sambung lagi. Kita tak habis lagi tau dengan product of two vector ni. Hari ni saya memang just cover untuk dot product. Kita ada lagi satu cross product and kita masuk 3 application dan we are done with vector. Topik dalam vector ni sikit je. Siapa yang beli buku, you tengok dalam tu banyak lagi kan. So refer pada course outline. Okay, kalau you nak tahu topik tu masuk ke tak dalam syllabus kita, refer pada course outline. Ada dekat GC. Okay. Ataupun you refer pada ni lah, saya dah tunjuk kat sini. So nanti 3 ni saya cuba bagi next week. InsyaAllah nanti masa free waktu cuti tu you cubalah tengok. Okay. So ada apa-apa soalan? Kalau tak ada, dan kita stop lah. Saya nak stop recording dulu.